Tetapi yang jadi haiwire sikit dalam isu ni Elin ni sebab dia ni tak didakwa, tak ada apa, tiba-tiba meletup kan, tiba-tiba dia bawa masuk benda ni. Dan alasan dia kerana dibimbangi masyarakat lah, katanya didakwa atas kesalahan yang bukan di bawah bidang kuasa mahkamah syariah. Jadi itu hak dia lah sebagai rakyat kan, yang bebas bersuara, dia pun bebas nak faikan kes. Tapi apabila mahkamah buat keputusan, kita yang berada di luar ni janganlah kita buat satu telahan ataupun satu sangkaan bahawa oh habislah undang-undang Islam. Undang-undang Islam tu bagi beragi tiga tu kita dah jelas kan, hudud, kisah dan juga takzir. Takzir ni mahkamah sivil dan mahkamah syariah pun melaksanakan takzir. Jadi di mana hilangnya undang-undang tu? Tak ada pun, tak ada cabaran. Lebih baik dia ambil tindakan di mahkamah sivil buat sementara ni kerana apa? Hukumannya lebih tinggi berbanding dengan hukuman di mahkamah syariah. Itu kita nampak di situ. Tetapi kalaulah mahkamah syariah nak juga peruntukan tu, maka kena ada satu pindaan kepada undang-undang yang tertinggi, itulah Perlembagaan Persekutuan yang memberikan kuasa secara jelas kepada mahkamah syariah untuk menggubal undang-undang, ataupun yang memberi benda kuasa yang jelas kepada negeri. DUN lah maksudnya, untuk menggubal undang-undang yang kita rasakan bahawa itu adalah milik kerajaan negeri melalui mahkamah syariah untuk perasanaannya. Sebab itulah saya nampak apabila isu ni berbangkit, tindakan segera yang dibuat oleh kerajaan Madani, kerajaan perpaduan ni, ialah menubuhkan jawatan kuasa. Jawatan kuasa khas di bawah MKI tu. Ditubuhkan terus jawatan kuasa ini dan dibincangkan di mana kompetensinya DUN untuk menggubal undang-undang yang berkait dengan syariah supaya tidak ada lagi pertembungan. Kerana sebelum ni, tahun 1988 tu, telah wujud pertembungan ni. Kita dah bahaskan isu pertembungan ni, saya ingat dah lama, terlalu lama sangat, berpuluh-puluh tahun, sehingga kan dibuat pindaan kepada perlembagaan, tak mahu ada campur tangan daripada mahkamah sivil ke atas mana-mana keputusan mahkamah syariah. Ini keputusan ni bukan undang-undang, keputusan mahkamah syariah, pindaan kepada perkara 1211A. Apabila orang pergi mahkamah syariah, dah diputuskan mahkamah syariah, dia tak boleh lagi nak pergi mahkamah sivil. Ataupun tengah-tengah jalan dia pergi buat aduan, ataupun dia pergi buat semakan ke mahkamah sivil, tak boleh. Mahkamah sivil akan tolak, tak boleh. Ini bidang kuasa mahkamah syariah. Zaman Datuk Seri Anwar sebagai TPM masa tu, dia dah buat pindaan ini. Dan pindaan ini cantik terpakai lama. Tapi apa yang berlaku ni bukannya aduan terhadap mahkamah syariah, tapi kompetensi kepada DUN tu sendiri. Boleh tak DUN nak gubal undang-undang yang melangkaui Perlembagaan Persekutuan? Itu saja. Kalau bukan bidang kuasa kita, boleh ke kita nak ambil? Jadi itu saja dia nak tanya, isu tu sajalah. Jadi mahkamah ada buat keputusan, oh tak boleh. Jadi kita ada undang-undang yang tertinggi. Inilah dia rukun negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang. Kalau undang-undang tu sendiri kita boleh suka-suka kita nak buat, kita rasakan oh syariah semua, kita rangkum semua, tak boleh juga sebab supremasi tu ada pada Perlembagaan Persekutuan.